kita terus kepada yang kedua sebelum kita buka kepada soalan. Saudara akan ada dua dokumen. Satu ialah kenyataan akhbar, tapi yang lebih seksi is the Shangri-La Hotel one. Ini adalah satu dokumen apabila kita tempah sesuatu daripada hotel, catering or function and so on. These are the macam PO, purchase order, macam PO. Dia ada semua tarikh apa, bila, di mana, makannya apa, nak bayar di mana dan sebagainya. Okay. Saya bacakan kenyataan akhbar. Pada 17 Jun 2011, dan saudara-saudari boleh semak perkara ini, kita dah semak. On 17 of June 2011, Perdana Menteri dan isteri telah mengadakan satu majlis pertunangan anak perempuan beliau dengan pasangannya dari Kazakhstan di Sri Perdana. I think some of you could have been there on that night. Majlis itu adalah majlis tertutup dan hanya segelintir media sahaja yang dijemput, tetapi ia dihadiri oleh pembesar-pembesar negara, tokoh-tokoh terkenal dan sahabat handai Perdana Menteri dan isteri beliau. Sejurus selepas majlis itu dilangsungkan, keadilan telah pun mempersoalkan sama ada perbelanjaan majlis tersebut ditanggung oleh rakyat Malaysia. Right after that, we have asked whether is this a private affair ataupun and if it's a private affair, it shouldn't have been closed. If it's a public affair, sepatutnya it shouldn't have been closed. Because it's closed, it should have been a public affair. And if it's a public affair, was it paid for by the public? Antara orang yang pertama yang mengungkapkan perkara ini adalah Dr. Tan Ki Kwong, bekas Timbalan Menteri yang juga ahli Majlis Pimpinan Pusat Keadilan, yang menyebut bahawa ada sumber yang mengatakan bahawa ia ditanggung oleh rakyat Malaysia kerana dibayar oleh pejabat Perdana Menteri. It took us about 6 months to try to trace, dan hari ini kita dah berjaya trace dan we get the document yang saudara-saudari ada. These are the documents yang kita dapat daripada Shangri-La Hotel, which is the caterer. Okay. Hari ini sebab itu kita mengungkapkan bukti kukuh bahawa majlis tersebut sebenarnya dibiayai oleh rakyat Malaysia apabila keseluruhan urusan tempahan dan pembayarannya dibuat oleh pejabat Perdana Menteri. Booking contact adalah yang berbahagia Datuk Muhammad Fuad bin Jelani. Kalau saudara-saudari ingat, Datuk Muhammad Fuad Jelani ini juga yang terlibat dalam kes yang didedahkan oleh satu laman whistleblower yang mendapat bayaran daripada beberapa orang businessman di Johor. It's the same person. Kalau tak silap saya, beliau ialah setiausaha sulit peribadi Perdana Menteri. Dan kita juga telah semak Encik Huzairi, Encik Najibah, Encik Amirul ini adalah bona fide people. They exist and they work in Shangri-La. Okay. Jadi dokumen yang disertakan bersama adalah dokumen tempahan catering, the purchase order. Kalau saudara pergi secara detail after this, which I'm sure you will see the cost is as follows. Kos jamuan VIP seramai 36 orang. That is on second page. Second page kat bawah tu. VIP Western set menu campur dengan service charge and everything at RM500.22 per person. That's RM18,702. Majlis pertunangan. Saya bertunang jauh lagi rendah. Kos jamuan tetamu seramai 862 orang. If you see at second page, bottom right, awalnya dia letak hanya 774, but the final attendance adalah 862 orang. Dia punya cost, normal western set food, dia comes down to RM359.60. Dan kos pengendalian termasuklah everything, transportation, banquet expenses is 81,000. Jadi untuk satu majlis pertunangan yang kecil pada malam itu telah kosnya kepada rakyat Malaysia adalah RM409,767. Yang ini kenyataan politik sedikit. Okay, I have to say this. Rakyat memahami kehendak dan citarasa Perdana Menteri dan isterinya yang sememangnya mahukan majlis dan jamuan yang terbaik untuk tetamu mereka. We understand their expensive taste. Fair enough. It's their right to have expensive taste. We can't expect everyone to have cheap wedding like mine.
Tetapi tetamu tidak dihidangkan dengan menu rakyat satu Malaysia. This is what we want to relate. On one hand, you have Prime Minister going all over the place telling people to eat menu rakyat satu Malaysia. Berapa? RM4. Dalam keadaan yang susah sekarang ini. Tetapi tetamu beliau dalam majlis pertunangan anak ini, menunya mirip santapan diraja. Kalau tengok pada menu kat depan, I had a fun time going through it. Smoked salmon, marinated scallop, tuna with Thai crab mayonnaise, prawn saffron tulip, ada roasted Australian beef. I tak sure kenapa dia tak pakai NFC punya beef, but it's Australian beef fillet. Beef to use is Wagyu beef only. And so if you go through this, clearly this is not something yang rakyat kebiasaan, even middle class in Malaysia is used to. Sebab itu kita kata, sementara itu hak peribadi mereka untuk mempunyai citarasa yang tinggi adalah sangat memualkan apabila wang rakyat digunakan untuk memenuhi nafsu dan citarasa mereka itu. Pada masa yang sama, Perdana Menteri membayar perunding-perunding untuk membina imej seorang pemimpin yang boleh makan bersama-sama dengan rakyat dan cuba untuk menampilkan imej serba kesederhanaan. Not only behind our back, he does this kind of things. And this is only one. And we will continue to dig, because I'm sure there are a lot more than this. But he also spends a lot of money paying consultants to build an image that is pro people. He can sit down, dia boleh faham apa perasaan rakyat and so on. And that's why I'm not surprised Prime Minister's budget is the highest. In 2012, he gets about 16 billion ringgit. I don't know how much out of that 16 billion is spent on scallops and Australian beef for dinners like this. Sebab itu, ini bukan perkara yang remeh. Walaupun saya tahu jumlahnya hanya RM409,000. Kerana ia melambangkan sikap sambil lewa kerajaan. Bermula daripada Perdana Menteri sampailah ke Menteri-Menteri, sampailah sekarang ini Timbalan Perdana Menteri, when it comes to accountability on public money. And we purposely built the case from a minister, throw in the Deputy Prime Minister, and to top it up with a Prime Minister, just to prove to the public you cannot expect this government to be serious about corruption, because it starts all the way from the top to the bottom. And I can understand Datuk Seri Shahrizad's punya argument perhaps with the Prime Minister. How could you expect me to be transparent about my 250 million when I know the kind of spending and extravagance that you spend using the public money? If we have this kind of leaders in government, do not talk about ATP, GTP, corruption and so on, because none of them has the moral capacity or standing to really be serious about eradicating corruption. Sebab itu saudara-saudari, dengan pendedahan-pendedahan yang kita dah bina the case, and I'm sure the public is following it, from a minister, kita ada timbalan-timbalan menteri di Sabah Sarawak yang memang syarikat-syarikat mereka terus terang dapat kontrak dan sebagainya dan tak malu-malu. It's their company, and now we have proven that even Prime Minister has a lot to answer with this. Keadilan berpendapat bahawa sudah sampai masanya satu Suruhanjaya Diraja ditubuhkan bagi menyiasat penyelewengan wang rakyat oleh Perdana Menteri, Menteri-Menteri dan Timbalan Menteri yang telah didadahkan setakat ini. Kalau kita nak berharap kepada SPRM ataupun polis, I don't think we will get anywhere. Kerana ini melibatkan pimpinan yang tertinggi all the way. We will not get any action. Kecualilah kalau ada satu Suruhanjaya Diraja yang melihat dan mengkaji dan menyemak harta perbelanjaan setiap orang pimpinan kerajaan Barisan Nasional dalam kerajaan sekarang. Perkara ini akan dibincangkan bersama-sama rakan di dalam Pakatan Rakyat. Parlimen akan bersidang minggu depan. Majlis Pimpinan Pakatan Rakyat adalah pada hari Selasa, dan kita akan bawa perkara ini dan kita akan perjuangkan melalui Dewan Rakyat minggu depan. Terima kasih. Soalan? Questions? Are you sure it was paid by the public money but not from Prime Minister own pocket? Well, he has to answer, because kalau you tengok muka surat nanti tengok ni, I will show you.
There's one where it says to be billed to the Prime Minister's office. Okay, kalau saudara tengok muka surat 2, signage billing tu di bottom left, billing, selepas letakkan harga, to be billed to PM's office, letter of undertaking by 15 June 2011. Even kalau Perdana Menteri finally reimburse this figure to PM's office, he has to answer and he has to come clean. And he has to show proof that sebenarnya he has to reimburse. And even that, the moral standing, the fact that you menggunakan pejabat Perdana Menteri untuk satu majlis peribadi seperti ini is wrong. And this is clearly ordered account Perdana Menteri, post as pejabat Perdana Menteri, OCS dinner, address bangunan Perdana Putra dan bill to PM's office. So he cannot continue to be silent seperti mana dia diam dalam semua kes-kes yang lain. He has to at least show us the proof that he has reimbursed it. And even if he has reimbursed it, we want to know where he gets the money. That's a lot. Almost 500,000 for a majlis pertunangan. Any other questions?